Shalom, jadi pada video kali ini saya akan berkongsi tentang tajuk kebaikan Tuhan. Jadi seperti dalam Mazmur 103 ayat 2, pujilah Tuhan hai jiwaku dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Jadi pada beberapa hari yang lalu saya telah edarkan Google Form kepada beberapa orang kawan saya dan saya mendapat 34 jawapan daripada Google Form tersebut. Dan soalan-soalan yang saya berikan dalam Google Form itu akan berkait rapat dengan tajuk kita pada kali ini. Jadi saya harap kita semua stay tune. Untuk soalan yang pertama adalah, pernahkah Anda merasakan diri tidak layak untuk menerima kebaikan dan kasih Tuhan? Daripada 34 jawapan yang saya terima, 94.1% menyatakan ya dan 5.9% menyatakan tidak. Jadi di sini saya ingin nyatakan dan kongsi secara pribadi bahawa semua kita sebenarnya layak untuk menerima kasih Tuhan. Kerana Tuhan itu seorang yang sangat mengasihi kita, malah sebelum kita mengasihi Dia terlebih dahulu mengasihi kita. Walau seteruk manapun masa lalu kita, sejahat manapun masa lalu kita, sehina manapun masa lalu kita, kasih Tuhan terhadap diri kita tidak pernah berubah dari dulu, sekarang dan sampai selama-lamanya. Jadi sebagai orang-orang yang percaya di luar sana, saya tahu bahawa Anda tahu bahawa kebaikan Tuhan yang perlu kita syukuri dalam hidup kita di saat kita tahu bahawa Tuhan telah memberikan hidupnya untuk menebus hidup kita dan juga membayar dosa-dosa kita di atas kayu salib. Jadi penebusan tersebut bukan hanya untuk kita, malah untuk orang-orang yang lain di sekeliling kita, dan mereka layak tahu akan berita baik itu, dan kita harus nyatakan kepada mereka bahwa Tuhan sangat-sangat mengasihi mereka dan mereka juga layak mendapat kebaikan Tuhan di dalam hidup mereka. Jadi Mazmur 31 ayat 19 dapat menjadi sandaran bagi kita, yaitu alangkah limpahnya kebaikanmu yang telah kau simpan bagi orang yang takut akan engkau, yang telah kau lakukan bagi orang yang berlindung padamu di hadapan manusia. Soalan kedua adalah, pernahkah Anda rasa tidak ada seorang pun dapat memahami dan membantu Anda saat Anda di dalam posisi titik terendah dan juga dalam pengumuman? Daripada 34 jawapan yang saya terima, 70.6 menyatakan ya, 29.4 menyatakan tidak. Jadi secara pribadi bagi soalan ini juga saya ingin memberikan jawapan, yaitu ya. Jadi mesej yang sebenarnya saya ingin nyatakan di dalam soalan kedua ini adalah, kita tidak seharusnya mengandalkan manusia di saat kita berada 100% mengandalkan manusia di saat kita di dalam titik terendah dan juga dalam pengumuman. Malah kita seharusnya mengandalkan Tuhan di saat kita di dalam titik terendah ataupun di dalam pengumuman. Kerana Tuhan itu maha tahu, Dia tahu isi hati kita dan apa yang tersembunyi di dalam hati kita, dan juga Tuhan selalu ada di saat kita memerlukan, dan Tuhan akan menyatakan kebaikannya yang dengan luar biasa di saat kita di dalam titik terendah. Malahan kita seharusnya tahu bahawa kebaikan Tuhan ada di celah-celah pengumuman yang kita sedang hadapi sekarang. Malah kita harus membuka mata rohani kita bahawa masalah tersebut bukan adalah satu pembatasan ataupun satu batu sandungan bagi kita untuk terus maju ke hadapan di dalam kasih Tuhan, kerana saya percaya bahawa pengumuman itu akan Tuhan tukarkan menjadi satu keberkatan yang luar biasa pada suatu hari nanti. Jadi kita secara keseluruhannya adalah saya ingin nyatakan bahawa untuk kita terus mengecapi kebaikan Tuhan di dalam hidup kita, yang pertama kali yang perlu kita lakukan adalah kita perlu berikan hidup kita kepada Tuhan. Kerana secara pribadi saya pernah mengalami kebaikan Tuhan yang luar biasa di dalam kehidupan saya, dan ini adalah merupakan antara kebaikan Tuhan yang telah kawan-kawan saya share, iaitu 34 jawapan yang telah saya terima daripada kawan-kawan saya daripada Google Form. Jadi kita boleh tengok daripada yang mereka nyatakan, dan saya percaya bahawa di luar sana juga banyak ingin menyatakan bahawa kebaikan Tuhan sangat luar biasa di dalam hidup mereka setelah mereka memberikan hidup mereka kepada Tuhan. Yang kedua adalah merenungkan firman Tuhan.
Seperti yang dinyatakan dalam Amsal 16 ayat 20, siapa yang memperhatikan firman akan mendapat kebaikan dan berbahagialah orang yang percaya kepada Tuhan. Saya tahu sekarang banyak yang busy dengan pekerjaan, kuliah dan sebagainya, tapi maybe kita tidak mempunyai kangkangan masa, tetapi kita boleh merenungkan firman ini maybe dalam 2 jam ataupun 1 jam dalam seminggu, kerana firman Tuhan adalah merupakan pelita bagi kaki kita untuk kita terus melangkah ke hadapan dan menjadi bekalan hidup kita seharian dan juga untuk masa depan. Yang terakhir adalah berdoa. Secara pribadi adalah doa itu adalah merupakan satu cara untuk saya berkomunikasi dengan Tuhan, saya berdoa dengan Tuhan, saya bertanya kepada Tuhan, dan dekat situ saya merasakan bahawa Tuhan ada selalu bersama dengan saya, dan saya percaya bahawa Tuhan menyertai saya dalam setiap kehidupan seharian saya, dan saya percaya bahawa doa itu merupakan satu cara untuk kita merapatkan lagi hubungan kita dengan Tuhan, dan juga di situ kita dapat merasakan kasih Tuhan yang luar biasa. Dan jika saya tahu ada yang sukar untuk meluangkan masa kerana terlampau busy dan sebagainya di saat ingin berdoa, tapi banyak pekerjaan yang ingin dilakukan. Tapi secara pribadi saya alami adalah kita dapat berdoa di mana-mana saja, malah di saat kita sedang buat kerja kita mampu berdoa sekejap, ataupun di saat kita bangun daripada tidur, sebelum kita bangun daripada katil, kita dapat berdoa meluas sama Tuhan, minta bimbingan Roh Kudus Dia, supaya kita dipimpin dalam kehidupan kita seharian dan sebagainya. Lastly, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kawan-kawan saya yang telah menjawab Google Form yang saya telah edarkan beberapa hari yang lalu, dan saya mengucap syukur atas kerjasama mereka yang telah mereka berikan. Jadi saya percaya bahawa kebaikan Tuhan ada di setiap kehidupan kita. Siapa yang ingin share pasal kebaikan Tuhan dalam hidup mereka, boleh bagi tahu saya secara pribadi juga, ataupun komen di dalam video ni. Saya percaya bahawa kebaikan Tuhan yang ingin kita nyatakan ataupun kongsi boleh menjadi satu berkat kepada orang lain di luar sana. Jadi apa-apa kekurangan saya memohon maaf, dan saya harap video ini dapat menjadi berkat kepada anda semua di luar sana. Jangan lupa like, subscribe dan share. Thank you. See you again. #love